Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera sekali lagi buat semua ya. Alhamdulillah, salam satu Syawal, salam dua Syawal ya. Buat semua, kita bersama lagi sekali lagi dalam sesi FB Live bersama saya Dr. Nurul Yakin Muhammad Isa, pakar perunding perubatan dan paru-paru daripada Sunway Medical Center Velocity ya. Hari ini kita akan berbincang mengenai perkongsian pengalaman pesakit pneumonia bersama Puan Siti Nurbaya. Sebentar ya, saya masih menunggu kedatangan beliau. Okey, saya masih lagi tunggu acceptance daripada invitation saya kepada beliau. Okay, maaf kerana masalah teknikal. Terima kasih Encik Isham kerana masih bersama-sama kita. Okay, jadi di kesempatan ini, saya ingin membacakan sedikit ucapan raya daripada netizen. Ya. Oh, Assalamualaikum Dr. Adam Duaful. Terima kasih kerana bersama-sama. Okay, satu ucapan daripada Del Kelumai. Ya. Ucapan raya daripada Del Kelumai. Hi all. I would like to wish to those who are celebrating Hari Raya, wherever you may be, Selamat Hari Raya Aidilfitri. Of course, to yourself, Dr. Nurul, and your family as well. Remembering those who can't be with the parents, family members, sabar ya. Remembering those family who have lost their loved ones because of the victims of COVID-19 and others as well. My condolences and deepest sympathy to all of you. Turut berduka. Bertambah ya, those who are watching Dr. Nurul's FB Live now, continue to support her by watching and sharing of her FB Live. Thank you, Del. It doesn't cost much. We never know there are someone outside there who really need to hear what she wants to say. She is trying to educate us. Okay, it's all about health and it benefit to one and all. Let's spread kindness this Hari Raya. And kindness doesn't cost much. Isn't it everyone need? Be kind, alright? Thank you. Selamat Hari Raya again. Regards, Del. Thank you, Del, for the very kind Raya wish. Okay, Puan Siti Nurbaya masih belum lagi mendapat invitation ya. Sebentar ya, saya cuba accept broadcast beliau. Saya cuba invite sekali lagi. Maaf di atas gangguan teknikal. Kalau tak boleh juga, mungkin terpaksa buat secara WhatsApp. Video call seperti semalam ya. Baya mungkin Baya boleh try log out and then log in balik Baya. Mungkin Baya log out balik daripada Facebook and then log in balik and then try untuk join my Facebook live balik untuk saya accept lagi sekali. Okey jap. Okey, Puan Baya ya. Saya tak pasti jika netizen dapat melihat. Seven tak pasti macam nak buat. Sekarang ni clear tak? Baya okey tak? Ke nampak tak your face dekat Facebook live? Nampak tak ke tak? Okey, Our video conference ni appear tak in my FB live ke tak? Okay. Alright. Okay, jadi mungkin sementara menunggu ni Puan Baya boleh ceritakan sebesar sedikit tentang latar belakang Puan Nurbaya ya untuk netizen kita tahu apa yang ingin Puan Baya kongsikan sebentar lagi. Saya Siti Nurbaya. Saya lupa orang
Okey. Dia di rawatan sekarang. Dan nomornya ni masa 2016 saya dekat pneumonia lah. I see. Okey. Jadi mungkin puan boleh ceritakan sedikit ya simptom-simptom yang mula puan rasai ketika didiagnose sebagai pesakit pneumonia. Jadi maksudnya Puan Bayang memang ada penyakit asma dan penyakit resdung sebelum ni ya Puan ya? Jadi berapa lama Puan Baya dah ada penyakit resdung dengan asma ni? Jadi untuk pengetahuan netizen ya, background Puan Baya iaitu menghidap resdung ya dan menghidap asma itu adalah antara salah satu risiko yang menyebabkan mungkin Puan Baya mudah mendapat jangkitan kuman di paru-paru ataupun pneumonia ya. Kemudian setelah Puan mula rasa sakit dada tu, Puan terus pergi ke hospital ke macam mana? Puan kerja sebagai apa masa tu, Puan? Puan kerja sebagai apa masa tu? Masa tu saya kerja account. Oh, account. Jadi busy lah banyak tugasan yang perlu diselesaikan. Ya. Jadi tak boleh nak susah nak bercuti. Ya. Account, isteri akan berjumaat. Waktu saya
early childhood Montessori I di see. Subang Jaya lah, kolej di Right. Subang Jaya. Jadi drive daripada Ampang ke Subang Jaya saya tak pergi dah sakit. Saya minta husband saya hantar. Sampai di sana lecturer kawan-kawan saya tak terlalu ucap dah. So, saya pun dah lama tak makan, seminggu dah macam tak selera makan kan. Sakit kan, hidung pun tegak. So, saya pergi kelas, saya cakap dengan lecturer, tengok saya rasa you pun balik lah. I see. Saya pun balik. Husband ni kat bawah pergi hospital sekarang. So, saya minta husband ni lah. Saya minta husband ke hospital. Sampai hospital, saya minta the specialist yang saya dah masuk hospital yang sama dalam beberapa kali. Saya minta specialist yang sama untuk attend lah. So, doktor datang. Ternyata, dia pergi X-ray sekarang. Di X-ray, dia tunjuk lah X-ray tu, putih. So, dia buat kompor kiri. I see. Okay, doktor kata tak payah buat test darah sebab mesti you punya blood cell pun tinggi semua kan. So dia kata dia punya admitted, dia cakap you are lucky. Cakap dengan adik, you are lucky. Macam mana you boleh this condition dua kali masuk hospital, suruh masuk hospital you tak nak. So itulah suruh masuk hospital. Ingat dalam lebih 7 hari dan 10 hari juga dapat drip. I see. Dalam treatment dekat hospital. Antibiotik lah. So dalam tujuh hari ya, duduk dalam hospital tu? Tujuh, tapi nak buat lebih seminggu lah. Sebab the next day punya kelas, aku tu I tak boleh pergi lagi. Masih dekat hospital. I see, I see. Okay, okay. Jadi yang Puan Baya kata sebelum masuk hospital tu memang dah ada kerap jugalah dapat serangan asma dengan resdung tu ya? Kerap ke? Memang kerap sebab saya ni boleh check up rutin. Lepas tu saya tak berapa makan sangat lah. Macam kalau kita rasa macam okey pantang makan, okey. Pantang sikit-sikit. Tapi masa tu memang saya ada makan cantik. Yang kita punya restung lah. I see. Dan ubat tu, biasalah kita bagi Nasonex lah, ubat semua lah kan. Jadi, hari-hari nak makan benda tu macam, tu lah. Lepas tu, malam-malam kita makan motif bekas lah. Serentak lah nak pagi malam dia rasa macam okey lah kalau kita nak pergi kenapa nak kena makan lagi kan. Macam makan okey asma dia tiga hari dia rasa sakit Okay. So, kalau doktor kata kemungkinan saya boleh mengalami kegagalan si paru-paru si musuh tu saya pun macam okay this is serious lah sebab kita nak sujud masa dah salat duduk dah tak boleh sujud untuk berpaling pun saya pecah. I see. So, daripada hari Khamis tu, saya dah salat minggu. Ada batuk-batuk ke, Puan? Ada batuk-batuk ke masa masa tu, Puan? Masa sakit dada tu, ada batuk tak? Batuk. Kahak warna apa masa tu? Kahak rasa hijau. Saya rasa pekat kahak tu sebab dia macam batuk. Bila asma, bila you batuk, bila you dapat lepaskan batuk tu, rasa macam best kan? Dia macam lepas I see. Tapi bila kena sakit tu, dia nak batuk tak boleh. Macam sakut je sikit. Macam tak boleh dia batuk, tak nampak sakit. So dia tak boleh nak batuk. Jadi benda tu macam yelah infection. Tak ni kan. I see. Kahak warna apa mas tu Puan? Mas tu kahak warna apa ingat tak? Hijau kot pekat. Kalau dapat keluar sikit tu kadang air tu. Sebelum tu Puan kerap batuk tak? Sebelum dapat pneumonia tu kerap batuk tak dengan asma tu? Selalu juga. Selalu juga batuk. Kahak warna apa masa tu kalau yang sebelum dapat pneumonia tu? Kuning. I see. Okey okey okey. Kalau asma itu Jadi masa Puan dapat simptom yang pertama yang sakit dada tu apa yang Puan fikirkan masa tu? Puan dapat rasa ke ini pneumonia atau puan rasa puan ada penyakit lain masa tu? Saya rasa setiap waktu saya dengan pneumonia, saya rasa macam asma. So, sebelum tu memang kalau masuk hospital sebab asma, saya macam ni lah bapa buat pinggir kan. Buat sendiri kan. Saya kata benda tu sama macam tu. Cuma saya beberapa kali yang asma, simptom dia macam juga sikit ada. Jadi, tapi tak ada demam. Macam masuk hospital, sikit ada, tu treat
buat yang biasa tu. Cuma kali ni sebab dia borong semua kan. Okey, jadi macam mana perasaan ahli keluarga yang lain ketika puan didiagnose pneumonia tu, bila masuk ward tu, apa perasaan ahli keluarga lain, suami puan, apa yang mereka fikirkan masa tu, masa puan kena masuk ward tu? Itu pertama kali puan dapat pneumonia kan? Suara tak berapa clear pun, boleh kuatkan sikit volume. Oh, okey. Okey, clear. Okay. So bila doktor kata untuk lelaki, ikut saya anak-anak kecil lagi kan. Jadi saya dah tangan nak makan dah macam ni lah, tak saya makan terus dengan drip apa semua lagi kan. Dengan antibiotik apa semua. Memang tak selera nak makan dah lama kan. Okay. So memang risau lah. Risau ada baby lagi kat rumah tu. So husband sendiri macam risau lah. Saya pun risau juga kan. Sebab saya macam jadinya bila admitted tu, it's like a second chance for me lah untuk jaga diri elok-elok. Jangan ada lagi dikit-dikit sangat masuk je lah kan. Jangan nak tahan sebab kita treatment sendiri-sendiri. Macam tu lah. Cintulah jadinya. Okey. Jadi bila maksudnya bila yang kali ketiga tu jumpa doktor, baru puan decide untuk admit hospital ya? Sebab doktor tu saya biasa, dia specialist, dia macam biasa lah kalau dia pun nampak saya, dia tengok rekod kita dah ada biasa. Macam mana you boleh tak nak masuk tu semua nang dah putih sama saya. Semua kan tak putih kau macam ni. Okay lah, itu bila masa baru kita rasa macam kadang kita ada skeptikal yang macam dekat apa lah, infeksi tu biasanya MO kan, kita rasa macam tak apalah, especially tak apa lagi, okay lah, kita bertahan dulu lah kan. Kita dah biasa masuk sejam dulu kan, tapi bila seseorang tunjukkan kita bukti dia, kita menyelam bukti semua tu, boleh kita rasa macam okay. Jadi takutlah. Okey. Puan pernah ada pengalaman tak berdepan dengan pesakit-pesakit pneumonia yang lain? Ada tak kawan-kawan ke saudara mara yang ada sakit pneumonia yang lain sebelum puan kena pneumonia ni? Pernah ada tak pengalaman? Anak masa kecil pernah lah, tapi masa baby anak saya yang form 3 tu, yang sebaya anak kita tu, dia pernah pneumonia, tapi taklah teruk sangat. Demam sikit, lepas tu masuk dah. Lepas tu, adalah saudara macam mak, kepada kawan, kecil tu, pneumonia. Tapi kan macam orang tua, kita tahu kan macam dia punya tahap, yelah, pertahanan. Sebentar, kita rasa kita muda lagi. Kita kan lah, aku turut macam baby ataupun kawan tu. Kita fikir macam tu lah. Kadang-kadang kena pneumonia pula kan. Okay. Okay, jadi mungkin puan boleh share sikit lah apa pengalaman yang pahit ketika menjalani rawatan penyakit pneumonia ni. Masa tu pengalaman pahit, saya nak kena buat treatment, ubat ubat semua kan. Saya tak waktu nak makan ubat kan, banyak ubat yang kena makan semua kan. Lepas tu kena buat pick slow tu, nak kena hembus. Ayolah, duduk sampai lah hembus sudah korban kita tumpuk pun nak keluar kan. Macam mana nak kena buat benda tu lah. Macam-macam rasa macam rasa macam seksa juga lah. Tapi kita fikir setiap hari bila makin antibiotik tu, keadaan kita makin lama makin okey. Jadi kita macam rendah macam lah. Good treatment lah untuk saya masa tu 2016 lah. I see.
Mungkin Puan boleh share kan kalau ada pengalaman manis ketika menjalani rawatan penyakit pneumonia tu, kalau ada you know pengalaman manis yang mungkin Puan boleh share ke, mungkin manis ataupun tak manis tapi ya yeah, yang mungkin boleh di share kepada netizen yang lain. Masa tu saya ialah macam selesai macam rasa macam second chance lah. Like so, masa tu dah tahu kan. Masa tu anak saya sedang jaga lah, bagi make sure makan ubat semua kan. Dengan sepas sekolah, sekolah lah dia tidur dengan saya. Lepas sekolah dia tidur dengan saya. Pagi ayah dah pergi sekolah. So lagi satu, bila kita rasa macam yelah, kita sakit. Tiba-tiba dia sakit macam tu kan. Kita benda tak boleh. Kita rasa macam masa tu mesti dah baca makan lah, tajuk lah. Bila kerja pagi, pukul 4.30, pukul 5 pagi belum ubat. Rasa macam orang boleh tajuk ni. Masa saya seksa, nak tunjuk, tak boleh. Sebab kita cukup je rasa dah impan, rasa macam dah mati ke apa, rasa tahu kan. Rasa macam, oh, memang teruk lah, trauma lah. Sampai sekarang, sampai sekarang, kalau saya sakit dada, rasa macam, macam datang balik macam, janganlah jadi macam tu. Bunyi, tak sanggup. Jadi memang sakit dia, memang maksudnya kesakitan tu memang sangat menyakitkan lah buat, buat puan waktu tu ya? Sakit sebab kita tu tak boleh toleh. Masa saya punya tahap tu dah tak boleh toleh ke kiri. Dah tak boleh menoleh ke kiri dah. Okay. Cuma macam kita ni tak tahan sakit. On the hospital tu dah tahan sakit. Muka pun dah kecut lah macam kan. Lepas ibu 10 hari kat hospital lah, muka pun dah tembang. Okay. Makan steroid. I see. Jadi kalau kita nak bagi markah tahap kesakitan tu ya, kalau 10 markah tu sangat sakit, 0 markah tu tak sakit langsung, 5 markah tu sederhana sakit, agak-agak berapa markah nak kasi tahap kesakitan dada masa tu? Macam mana? 9 kot. 9 ke 10 lah. Memang azab sangat lah tu. Memang azab sangat lah. Dan lepas 9 macam tu memang sakit-sakit sebab dan nafas tak boleh sikit je. Lepas tu doktor check oksigen pun memang ada problem lah. Berapa? Doktor cakap tak berapa peratus oksigen masa tu? Masa tu ada doktor cakap lah guys, tak ingat. Sekarang tak ingat. Cuma doktor sebab tu I terus X-ray tu terus yang hantar buat terus kan. Masa tu kita tak tahu macam bila kita nak nafas macam tak boleh, semua kan kita rasa macam dah mati dah kena. Okay. Dan semua dah sebut mata berair, hidung berair. Sebab semua tu tak selesai. Asuhan pun masih menyerang kan. Kita dah balik, duduk semua kan. Jadi bila sakit dah hari Sabtu tu is the peak lah. Macam tak boleh sebut check tak ada. Semua baru kita tahu. Dia kata dia student dah ni paru-paru dah putih. Okay. Untuk pengetahuan semua ya, level oksigen dalam darah untuk orang yang normal adalah 95% dan ke atas ya. Jadi kalau kita check oksigen, kita tengok level tu adalah kurang daripada tu, bermaksud level oksigen kita rendah ya. Jadi mungkin saya boleh nak tanya lagi ya puan ya, macam mana apa karakteristik sakit dada tu? Adakah sakit dada tu macam cucuk-cucuk ke atau macam benda berat tekan ke ataupun macam mana? Boleh cerita sikit ciri-ciri kesakitan dada masa tu? Saya rasa macam macam benda tekan dada kita lah. Macam kita bernafas. Tarik nafas tu kita sendiri mungkin sakit. Okey. Tarik nafas kan. Nak batuk sakit. So bila berjalan sebab saya dah berjalan bongkok dah masa tu. Bila nak batuk tu juga sebab bila nak keluarkan suara nak tenaga kan. Tenaga dia tak berkata situ. Dia akan berpegang pegang di jalan. Apa tu? Dia tahan lah bila sakit. Kita tahan contoh sakit lah. Dia tu rasa macam berat. Macam mencucuk. Mencucuk pun ada juga pun. Dalam-dalam tak ada sebab sebenarnya buat treatment betul sekarang kan. Okay, right. Okey, jadi karakteristik ataupun ciri-ciri sakit dada yang Puan Baya ceritakan adalah kita panggil pleuritic chest pain ya, di mana
sakit dada itu memang akan jadi lebih teruk kalau bernafas ataupun batuk ataupun pergerakan, ya. Jadi itu adalah ciri-ciri pleuritic chest pain yang memang selalu berlaku di kalangan pesakit pneumonia, ya. Okey, seterusnya mungkin Puan Baya boleh share kan apa pengajaran ataupun learning point yang Puan ingin kongsikan untuk orang-orang di luar sana, ya, yang mungkin sedang menghidap pneumonia, ya, ataupun ada ahli keluarga yang menghidap pneumonia, ya, dan juga pesanan untuk orang-orang yang sihat. Mungkin Puan Baya boleh sharekan sikit pengalaman hidup yang berharga ni. Tak semua orang dapat pneumonia tau. So Puan Baya ada pengalaman boleh share dengan orang-orang kat luar sana tu. Apa learning point yang mungkin mereka boleh ambil pengajaran, belajar daripada pengalaman yang Puan Baya telah hadapi. Saya macam, yelah, kita rasa kita boleh, kita dah lama asma kan, kita boleh handle macam apa, buat relax je, makan ni macam okey kan. Tapi actually kita kena betul-betul tahu kita condition sebenarnya. Mungkin first, saya rasa kita kena tahu kita punya condition kesihatan kita dah. Kita cakap, kita doktor pun sehat, kita ada history sakit restore apa semua tu, kita kena tahu condition kita, ialah hidung apa semua, kita kena tahu. Kemudian kita mempunyai allergic makanan, macam saya allergic banyak seafood, ayam lah, apa, macam kita kena tahu tak allergic tu apa benda yang kita boleh makan secara sikit ataupun banyak, yang tadi makan langsung atau allergic habuk. Jadi kita kena precaution lah benda-benda tu. Jadi saya ni macam yelah, kita makan terlantang semua, dia jadi trigger sakit tu, jadi menyebabkan pneumonia lah. Dan ketika biasa makan ubat dengan rutin check up lah, makan ubat. Kalau doktor macam sebenarnya last kita berjumpa, kita jangan kita berbual pasal ni dulu, saya sejak tu saya take care myself, jadi pergi rutin check up, tak skip. Yelah, macam steroid tu kita rasa macam steroid dari hari ni cuma ni, tapi kita kena tahu lah steroid tu kalau kita ambil apa kita buat, macam kena penuh, macam behavior tu lah, kita ambil kita perlu penuh berangkat side effect dia apa semua tu kan. Lepas tu kalau kita kena tahu lah condition kita, kalau kita dah tak makan buat satu malam, macam saya kalau tak makan buat satu malam mata lekas tu, the next day saya akan rasa congested. Jadi kita tahu lah condition kita. Jangan skip ubat, rutin check up. Lepas tu biasa kena jaga dirilah. Walaupun kita nampak kita sihat, tak semestinya kita tak ada penyakit. Jadi kita kena careful, kena takut. Okay, jadi mungkin netizen di luar sana dapat dengar dengan jelas lah, ya, pesanan daripada Puan Baya yang pernah mengalami betapa terseksanya menderita penyakit pneumonia, ya. Tapi alhamdulillah, ya, pneumonia adalah jangkitan kuman yang boleh disembuhkan sekiranya dirawat dengan awal dan dirawat dengan baik lah, ya, kerana pneumonia adalah antara punca kematian di hospital, ya, untuk pesakit-pesakit yang mempunyai banyak risiko, contohnya penyakit kencing manis, darah tinggi, ya, usia yang sudah lanjut. Jadi kalau kita lihat rata-rata statistik di hospital, ya, menunjukkan pneumonia adalah antara 30% punca kematian di kalangan pesakit-pesakit yang masuk ke hospital, ya, kerana sekiranya pneumonia ini tidak dirawat dengan baik, ianya boleh mendatangkan jangkitan kuman ke seluruh badan atau kita panggil septisemia, di mana kuman boleh merebak melalui darah dan boleh memberi kesan pada organ-organ lain, ya, contohnya buah pinggang, ya, jantung, ya, dan menyebabkan kegagalan organ. Jadi seterusnya itulah antara yang menyebabkan bagaimana pneumonia boleh menjadi antara punca utama kematian pesakit-pesakit yang masuk ke hospital. Jadi alhamdulillah Puan Baya telah mengambil langkah yang bijak, ya, segera ke hospital walaupun beberapa kali dinasihatkan untuk masuk tetapi tapi alhamdulillah berjaya juga masuk ward dan berjaya menamatkan antibiotik dan alhamdulillah telah sembuh sepenuhnya dan dapat meneruskan kehidupan dan aktiviti seharian seperti biasa. Ada tak doktor ulang balik X-ray tu lepas keluar ward tu untuk nak tengok keputihan tu masih ada lagi ke ataupun dah settle? Rasa tak ada buat X-ray lagi lepas tu. Dia buat pink flow tu dah okey. Dah okey tu. Lepas-lepas dah ni. Last pink flow tu 140 dah kan. Kalau kita hormos tu. Kalau yang
cantik kan. Dia bergantung kepada saiz badan ketinggian orang tu, jantina, umur dan bangsa jugalah. Jadi kita kena betul-betul check untuk menentukan apa tahap optimum yang elok yang patut kita capai lah. Kita kena kira betul-betul ikut formula tu. Mungkin Puan Baya boleh share kan apa azam Puan Baya setelah selesai, setelah sihat daripada pneumonia ni. Apa azam Puan untuk lebih sihat dan kekal cergas pada masa-masa akan datang? Saya sebenarnya saya bertanggu dia nak exercise ke apa kan. Orang kata kita swimming, aku rasa saya tengah belajar swimming juga lah. So, model macam ni pun saya diabetik ada tinggi sikit. Jadinya bila kita tahu kita kena ada pneumonia, risiko asma, apabila risiko asma dikontrol sekarang, jadi sakit dada tu dah tak macam dulu, macam dia macam potong-potong kan. Sekarang dia mudah kurang. Sekarang mudah kurang sebab saya punya ubat rutin check up dia sebegi. Lepas tu, bagaimana kita cakap, dia macam kita boleh kita cakap dia macam ni. Kalau macam kita pergi swasta, kita keep on datang hospital doktor. Macam okey lah, you datang, you buat check up semua, kita bagi ubat sangat. Tapi bila pergi government, dia betul-betul check lah. Kenapa you ada sikit ubat ke apa ke? Jadi kita macam, nanti dari saya dah buat lah. Lagi kamu test, kita betul-betul makan lah ubat. Ikut schedule je, itu yang bagus tu. Tak kena marah. Makan, sebelum pun dia check, nak buat swaskop lah, apa lah, check kerja condition semua. Sekarang saya memang nak sihat lah. Memang umur dah 40 lebih, kena exercise sikit, kena jaga diri kalau ada pakai licik, kalau macam mabuk ke apa mengemas ke, emas. Kena betul extra portion lah. Sebab saya tak mahu lagi lah. Kena sentuh kalau dulu boleh sampai umur 40 lebih, 5 tahun lepas kan. Sekali kalau umur 40 lebih dengan diabetik dah tinggi sikit, kita tak tahu lagi tu boleh. Kita tak kena situasi macam tu. Dah takut kita punya immune system pun dah turun kan. Risau juga lah. Risau. Alhamdulillah ya, memang pengalaman mengajar erti kehidupan ya Puan Baya. Itulah mungkin antara asam garam kehidupan yang kita hadapi ya. Kadang-kadang kita sihat, kadang-kadang kita sakit ya. Kita pun dinasihatkan untuk apa, beringat-ingat, ingat 5 perkara sebelum 5 perkara ya. Ingat sakit, ingat sihat sebelum sakit. Ya, lepas tu ingat hidup sebelum mati ya. Beringat-ingat masa lapang sebelum kita sibuk ya, dan ingat-ingat masa muda sebelum tua ya. Kemudian lagi satu apa dah, ingat tak? Kaya sebelum miskin. Ya betul, ingat-ingat ketika kaya sebelum kita miskin ya. Jadi insyaAllah mungkin ini adalah satu pengajaran yang baik untuk kita bersama ya. Sementara kita masih sihat, kita ambil langkah berjaga-jaga ya. Kita banyakkan exercise ya, paling kurang dinasihatkan untuk exercise paling kurang 30 minit sehari selama paling kurang 5 hari seminggu ya. Jadi 150 minit setiap minggu ya. Jadi kita boleh memilih apa-apa jenis exercise yang kita suka ya, yang kita selesa ya. Mungkin ada yang suka swimming, berenang, ada yang suka bermain bola jaring, ataupun ada yang suka jogging, berzumba ya, aerobik dan sebagainya. Kita ada banyak pilihan. Jadi kita boleh pilih yang mana satu yang bersesuaian dengan tahap kesihatan kita dan juga pemilihan kita. Okey, baiklah, mungkin Puan Baya ada kata-kata terakhir sebelum kita tamatkan sesi Ehbila kita hari ini. Saya macam apa tak? Saya rasa kita kena appreciate lah diri kita, jangan take for granted benda yang kita rasa macam kita boleh control. Kita bukan doktor yang boleh apa. Macam mana kita tahu safe buat, sebab saya dia buat semua kat rumah. Kita rasa macam nampak semua dia kat rumah. Kita rasa macam tak payah lah, kita doktor boleh handle. Tapi sebenarnya mungkin ada kondisi kita tu yang kondisi lain yang kita tak tahu, itu kondisi yang lebih teruk dan sebagainya. Jadi saya rasa kita kena jumpa doktor dengan ni dan untuk jaga diri kita, jumpalah doktor yang sepatutnya. Jangan take for granted kita punya knowledge, pengetahuan kita pasal satu benda yang tak semestinya betul. Dan juga jaga diri lah, jaga diri sebab masa even initial pun 2000 saya tak teruk sangat kena asma, alhamdulillah. Sejak yang itu saya, sebab kita rutin makan kuat kan, jadi alhamdulillah lah 2000 tahun lepas, 2000 tahun lepas alhamdulillah. Okey, kita kena
kena tahulah lah condition kita punya kesihatan tu jangan take for granted lah. Sebab anytime kalau doktor doktor sendiri cakap you are lucky, saya pun dah tak berkali nak saya kan tak lucky berapa kan. So masa tu ayah okay okay lah masuk je hospital sebab dia kan cakap macam tu lah. Sebab kita dah sakit kan. Kalau tak cakap macam tu, macam mana kalau kita tak jumpa dia hari tu pun macam-macam pun dia jadi kan. Alhamdulillah lah kita masih diberi peluang. Kesihatan tu memang memang sangat berharga lah. Ya betul kan, kesihatan tu memang sangat berharga dan benda yang berharga ni jarang kita appreciate unless kalau kita mula rasa kehilangan ni kan. Benda tu akan rasa berharga bila kita mula rasa kehilangan ni kan. Jadi Alhamdulillah Puan Baya telah diberi peluang kedua ya untuk appreciate kesihatannya yang diberi ni. Alhamdulillah, semoga saya doakan Puan Baya terus sentiasa sihat ya. Dan teruskan penjagaan kesihatan yang baik, memakai ubat seperti yang disarankan doktor ya. Teruskan follow up dan semoga dapat berbakti kepada masyarakat dengan kesihatan yang diberi ni, insya-Allah ya puan. Okey, baiklah. Terima kasih doktor banyak. Apa pun kita sihat semua. Lepas kita jumpa ya, lepas kita ni cerita pasal benda ni dulu, kau rasa macam oh, saya kena betul-betul jaga diri saya lah, tak boleh kasih dia lebih sakit. Betul betul. Okey, insya-Allah. Okey, baiklah. Baiklah, kita pun telah pun sampai ke penghujung sesi FB Live kita hari ini. Terima kasih semua kerana sudi bersama-sama saya membincangkan topik perkongsian pengalaman pesakit pneumonia pada hari ini. Terima kasih juga kepada Puan Baya ya kerana sudi meluangkan masa ya dan knowledge ataupun pengalamannya untuk dikongsikan bersama-sama para netizen di luar sana supaya masyarakat kita dapat menghargai kesihatan ya dan dapat mengambil langkah-langkah untuk mencegah daripada terkena penyakit pneumonia ni ya. Jadi esok kita akan membincangkan mengenai perkongsian pengalaman pesakit asma pula daripada Puan Nur Zahira. Jadi sebenarnya Puan Baya pun ada asma juga, tapi tak apa. Kita share tentang pneumonia pada kali ini. Dan sekiranya anda ada soalan ataupun pertanyaan, boleh type di ruangan komen ataupun sekiranya ada yang ingin sharing ataupun apa-apa learning point yang telah didapati daripada sesi ini, boleh juga kongsikan di ruangan komen ya. Jadi adakah anda ataupun sesiapa ahli keluarga yang ada penyakit asma ya? Tahukah anda betapa teruknya penyakit asma tu kalau dia menyerang kita ya? Jadi kita sama-sama nantikan apakah perkongsian pengalaman pesakit asma sendiri ya oleh Puan Zahira esok pada hari pada waktu yang sama, insya-Allah. Okey, jadi dengan itu kita akhiri dulu kita punya sesi pada kali ini. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.